Macam mana kalau saya kata RM10 boleh makan quesadilla? Ini 10 ringgit plates di mana saya, Sherson Lian, akan menunjukkan anda cara-cara untuk masak di bawah RM10. Tapi sebelum kita bermula, saya nak minta anda untuk like, share dan subscribe. Kita perlukan support anda sebab kita channel yang baru. Resipi yang kita akan buat hari ini, ayam quesadilla bersama dengan yogurt cili salsa. Bahan-bahan dia adalah tortilla wrap, dada ayam, pasta sauce, butter, terung, cendawan shiitake, mozzarella cheese, cheddar cheese. Untuk salsa pula, cili hijau, bawang putih, daun ketumbar, bawang merah, yogurt, lemon. Dalam quesadilla resipi saya ni, saya akan masukkan sedikit terung dan juga cendawan. So, first off, terung. Now, mushrooms. Sedikit minyak. First kali kita masukkan terung. Terung ni kita gunakan untuk dua fungsi. Satu untuk berikan aroma dan satu lagi is this nice soft lembut texture. Okey, masukkan mushroom dan ayam. Season garam dan sedikit black pepper. Chicken breast kita dah potong kecil-kecil, so kita tak nak overcook sebab dia akan menjadi liat. So kita nakkan dia nice and juicy. Now, tortilla wraps. Pasta sauce, spread it all around, even supaya setiap bite kita akan dapat flavor daripada pasta sauce. Now kita punya filling. Nice. Spread it out, nice and even. Kita gunakan dua jenis cheese. Yang pertama mozzarella, yang kedua cheddar untuk dapatkan dua rasa yang berlainan. And now, we cover. Tekankan ke bawah. Make sure it's nice and compressed. Kita akan toastkan kita punya quesadilla. Kita akan bubuhkan sedikit butter ke dalam pan. Swirl it around. Okay. Bila butter tu dah cair, kita masukkan quesadilla. Sekarang, kita perlu cari sesuatu yang berat untuk tindihkan dia. Ini akan menolong untuk compresskan kita punya quesadilla. Saya pusing-pusingkan dia supaya dia punya toasting even, ya. Kita ambilkan pinggan yang lebih besar daripada pan kita ni. Tutupkan. Kita nak terbalikkan dia. Okay. Now, kita masukkan balik ke dalam pan. Kita nakkan crispy tortilla. So, bila kita gigit nanti, kita ada nice crunch dekat luar. Now, quesadilla ni kita boleh potong terus. Oh, look at that cheese. Saya nak sediakan saya punya chili yogurt salsa untuk hidang bersama dengan quesadilla. Bawang merah. Chili hijau. Bawang putih kita parut. Great. Sedikit jus limau. Garam. Secubit gula. Yogurt. Kacau. Now, daun ketumbar. So, dalam kita punya yogurt salsa dipping sauce ni, rasa dia lemak daripada yogurt. Kita ada rasa pungent, macam pedas sikit daripada bawang putih, bawang merah. Freshness daripada daun ketumbar. So good. The way you eat, tak sedikit ke atas. Sekarang kita ambil gambar dulu sikit. Quesadilla ayam bersama dengan chili yogurt salsa pun dah siap. RM9.15 sahaja, yo. Kalau anda suka resipi video ni, please like, share dengan kawan-kawan. Dan kalau anda masak resipi quesadilla ni, jangan lupa untuk ambil gambar. Lepas tu tag Sherson Lian dekat semua social media saya dan hashtag RM10 plates. It's good, man. No, I mean, dia punya kombinasi daripada tomato dalam, kita ada terung dia, nice mushroom flavour. Okay, kita dah selesai masak. Please subscribe supaya anda dapat reminder sebab episod yang akan datang minggu depan, kita akan buat homemade pasta.